Assalamualaikum, selamat pagi. Silent Life pagi ini untuk yang terakhir hari ini. Selama berprogram team building yang bertajuk Toward Excellent Teamwork, training ini kami jalankan selama 2 hari 1 malam. Ya, bermula daripada semalam hingga hari ini. Mari kita cek, lihat di manakah mereka, ya. Okey. Selamat pagi semua. Terima kasih kerana joining. Saya sekarang ini bersama Encik Anwar. Encik Anwar, pagi ini program program apa Encik Anwar? Aktiviti. Kita ada aktiviti Explorers. Explorers yang melibatkan 6 grup. Jadi dia kena cari 10 soalan lah. Ada 10 checkpoint. 8 soalan checkpoint tu dan 2 soalan penyelaras. So hopefully boleh tambah 10.5 lah. So saya akan ramai kepala. Okey, terima kasih Encik Anwar. Terima kasih bersama kita, ya. Jadi ini mereka tengah mencari. Mencari. Saya share, ya, melalui live, ya. Apa yang mereka kena selesaikan, tugas mereka. Sebab dia facility kan. Dia tukang motor dia, ya. Dapat. 1 2 3 4. Okey dah. Oh. Mari kita saksikan mereka. Tugas mereka. Apa buat? Batal dek. Mari tinggalkan mereka. Mereka hendak menyelesaikan tugas mereka, ya. Kita cari tim lain pula, ya. Mari. Okey.